Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Dr. Lin dan pada hari ini kita bawakan satu siri podcast Selangkah ke IPT bersempena dengan permohonan UPU Online Ambilan 2025 dan 2026. Tajuk podcast kita pada hari ini adalah UPU Online Last Minute Jangan Sampai Tersilap Pilihan. dibawakan seorang so, pengaruh pendidikan atau yang di kalangan kita dikenali sebagai Eddie Fraser Rasmi yang dilantik oleh bahagian pengambilan pelajar IPTA PKPA Jabatan Pengajian Tinggi iaitu uh, Puan Sazarina daripada College Vocational Kampangan atau nama glamour adalah Teacher Apa khabar Teacher? Baik Alhamdulillah. Bersempat dengan pengguna IPU online ni Teacher kita dah dapat pelajar kita sedang sibuk ni buat persediaan, dan banyak pelbagai persoalan dan dokumen-dokumen yang perlu mereka sediakan. So, untuk permohonan fasa 2 ini akan bermula pada 14 April sehingga 18 Mei 2025. Dia yang kita dan kita sedia maklum pelajar KMP kita ni bila dia bergraduat dia akan memiliki sijil uh, diploma. Sebenarnya dengan sijil diploma itu sendiri mereka untuk pergi ke sektor pekerjaan tu dah tak ada masalah. Apa sebenarnya kelebihan untuk pelajar-pelajar KU kita untuk melanjutkan pengajian uh, Ke peringkat kegiatan muda terutama yang terjadi dalam sektor pekerjaan hey. Jika uh, kita lihat ya dalam sektor pekerjaan. Pertama sekali, pemegang ijazah sarjana muda ini mempunyai peluang pekerjaan yang lebih luas. Banyak sebenarnya jawatan dalam sektor awam dan juga sektor swasta menetapkan ijazah sarjana muda sebagai syarat minimum dalam pemilihan calon. Dan terutamanya dalam bidang profesional seperti bidang pendidikan, uh, kejuruteraan, perakaunan dan juga teknologi. Uh, gaji yang lebih tinggi. Bila kita cerita tentang gaji, automatically kita akan teringat tentang duit. Untuk mereka yang memegang ijazah sarjana muda, bila mereka memulakan langkah dalam uh, bidang pekerjaan, mereka akan uh, memulakan dengan tahap uh, gaji yang lebih tinggi berbanding memiliki diploma ataupun sijil. Yang ketiga, of course, peluang kenaikan pangkat lebih cepat majikan ni okay, biasanya akan pilih pekerja-pekerja yang memiliki kelayakan akademik yang lebih tinggi untuk jawatan-jawatan uh, dalam uh, level pengurusan ataupun level kepimpinan untuk jawatan seperti pengurus, penyelia ataupun ketua jabatan mereka akan uh, memfokuskan kepada pemegang-pemegang ijazah sarjana muda kita pelajari ni dah beli pin nombor kat BSN mm -hmm. beli pin untuk ECPU online dan bila mereka buka dalam sistem didapati ada 12 pilihan yang perlu mereka isi dan mereka pun fikir apakah sebenarnya yang perlu mereka pertimbangkan apakah faktor-faktor utama yang mereka perlu pertimbangkan untuk mengisi UPU uh, online Kita cerita tentang nak pilih apa? Pertama kena tanya balik diri kita. Kita ni minat apa? Kan? Uh, bila kita pilih khusus yang dekat dengan minat bila kita pilih kursus-kursus tersebut, ok, proses pembelajaran sepanjang tempoh akan menjadi lebih mudah dan menyeronokkan. Jangan pilih kursus hanya sebab pengaruh rakan. Ha, sebab kawan baik dia ambil program ni, maka dia pun nak juga. Ataupun sebab mak suruh. Um, kita faham, memang pelajar-pelajar ni biasanya nak cari anak yang baik, mendengar kata tau. Yang akan hadap, okay tempoh pengajian dengan kursus yang kita pilih tu adalah kita. Yang kedua. Semestinya so kena tengok syarat kelayakan akademik. Uh, adakah keputusan peperiksaan kita ni? menepati syarat untuk kita dipilih untuk program tersebut. Dan yang ketiga, kita kena tengok peluang pekerjaan dan juga permintaan industri dalam bidang yang kita nak pilih tu. Maknanya kita ada peluang untuk dapat kerja lebih tinggi selepas kita tamat pengajian. Mana nak rujuk info-info tersebut? Tengok daripada Jabatan Perangkaan Malaysia ataupun portal pekerjaan seperti My Future Jobs. Dan seterusnya, uh, kos pengajian dan juga pembiayaan seperti yang kita semua sedia maklum program ataupun bila kita nak belajar ya. ni melainkan waktu kita zaman sekolah lah bila ke peringkat yang lebih tinggi memang kena ada uh, sedikit orang kata tu suntikan kewangan untuk kita meneruskan uh, pengajian jumlah yuran kemudian kos sara hidup sebab kita biasanya akan uh, menghabiskan masa lebih kurang dalam 2 tahun lebih macam itulah untuk peringkat ijazah sarjana muda ni kalau kita datang daripada keluarga yang orang kata tu kurang uh, berkemampuan nak bayar yuran pengajian um, kita boleh tengok universiti tersebut ada tak sediakan uh, bantuan kewangan seperti biasiswa ataupun pinjaman-pinjaman yang Uh, mampu untuk kita uh, orang kata mohon uh, untuk untuk tampung a uh, kos pengajian kita. Terusnya ni uh, adalah faktor kemudahan dan juga persekitaran kampus tersebut. Universiti ni biasanya pelajar tahun pertama mereka akan duduk di kampus. Uh, tengok yang pertama ada tak asrama disediakan? Pengangkutan, uh, bas. Uh, mudah tak nak pergi daripada asrama ke ke kampus ataupun nak balik kampung nanti kan? Akan jadi masalah tak? Sebab benda-benda macam ni pun sebenarnya akan mengganggu juga sekiranya tidak di, diberi perhatian Mudahan pembelajaran, ada pusat sumber ke ataupun perpustakaan lah Makmal untuk kita jalankan penyelidikan ataupun projek-projek khas uh, di peringkat pengajian Kita kena tengok juga suasana di tempat pembelajaran kita pilih tu kena tak? Uh, Okey tak vibes dia? Uh, saya pernah pergi ke satu universiti ni kan uh, Perpustakaan dia tu uh, Sambil you belajar Kita boleh menghadap tasik Dan saya rasa vibes tu sangat kena dengan Kesibukan sebagai seorang pelajar kan uh, Soalan daripada pelajar-pelajar kita Adakah semua pelajar kita Semua bidang pak kita Untuk program diploma kita Kita ada 33 program diploma Yang ditawarkan di Lumpur mm Malaysia -mm. Adakah ketiga-tiga ke ini Berpeluang untuk menyambung pengajian peringkat Lumpur Malaysia Kira soalan ni memang sangat popular. Untuk semua lepasan diploma college vocational, anda berpeluang untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat ijazah sarjana muda. Okay. Ada keistimewaan sebenarnya untuk pelajar-pelajar diploma college vocational sebab adanya universiti-universiti di bawah Malaysia Technical University Network, MTUN yang biasa orang cakap University MTUN, MTUN, MTUN tu apa? University-university di bawah MTUN seperti UTHM, UTEM, UNIMAP dan juga UMPSA Jadi uh, adalah daripada aliran teknologi tak perlu gusar mereka ni memang ada peluang. Orang kata universiti-universiti ni memang menanti pelajar-pelajar ni untuk enrol diri mereka ke peringkat ijazah sarjana muda di universiti-universiti tersebut. Untuk pelajar-pelajar yang bukan aliran teknologi pun perlu khawatir kerana mereka juga boleh menempatkan diri di universiti-universiti awam yang lain. Yang mana kita dengar ada, ada sesetrus yang mengatakan pelajar KIG tak boleh sama pengajian, ataupun ada program-program tertentu tu tak tak betul, tak betul lah. Kecillah kan. Uh, kita okay. kan? dah dah consider pelbagai faktor untuk pelajar-pelajar uh, ni untuk buat permohonan uh, review online. Sebenarnya apakah fak uh, strategi yang paling mudah untuk mereka pilih khusus, especially eh, khusus ni program Tapi mm -hmm. pilih tadi minat ke apa semua tu tapi macam ya, mana kita, uh, cara paling mudah mm -hmm. untuk pelajar-pelajar ni apply untuk laksanakan dalam pemilihan uh, program uh, mm -hmm. jasa yang boleh optik kena kenal pasti minat dan juga kemahiran kita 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 dah sedia maklum ya pelajar-pelajar ataupun lepasan-lepasan diploma college vocational ni dia dah berada dalam bidang masing-masing dah pun okay. Eh, nak sambung dalam bidang yang sama ke ha, untuk peringkat ijazah ataupun kalau dia tak tahu juga ataupun walaupun dia dah ada dalam bidang tu tapi dia still tertanya-tanya tak tahu nak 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 sambung ke tidak ada dalam bidang yang sama boleh gunakan E profiling. Apakah itu e profiling? E profiling ni kalau kita pergi ke dashboard UPU ya, ada aa, kita boleh nampak e profiling ni. Okay, itu adalah sebenarnya ujian penilaian minat kerjaya berdasarkan RISEC test Kita galakkan sebenarnya ibu ayah pun buat juga e profiling. Anak tengok anak kita ni sebenarnya aa, okay untuk ibu ayah aa, anak anak ni sebenarnya mewarisi minat daripada siapa? Ataupun untuk pelajar sendiri, bila kita buat uh, e-profiling sebenarnya, dia akan keluar nanti senarai kerjaya yang kena dengan apa yang kita dah jawab tadi. Jadi daripada situ ia sangat membantu untuk kita pilih bidang ataupun program uh, sewaktu kita buat uh, pemilihan nanti. Okay. Boleh juga buat ujian-ujian lain seperti psychometric test. Okay, itu kita boleh tengok dekat Jobs Malaysia. Okay. Saya sendiri pun dah buat. Itu oh, rupanya memang betul lah. Tepatlah dengan apa yang saya buat sekarang. Dan yang kedua, semak kelayakan akademik. Kemasukan ke ijazah sarjana muda dikira uh, untuk diploma KV ni kan 100% merupakan akademik lepasan SPM ke lepasan STPM tu mereka fikir tentang merit, koko ke sebagainya lepasan diploma tak perlu risau kerana kita uh, ada 100%, -100 markah akademik mana kata lebih tinggi PNGK, lebih tinggilah merit untuk kita menempatkan diri dalam program pilihan kita. Jadi kan Nah ha, kita buat senarai pilihan. Orang kita gunakan shortlist kan. Ha, program yang kita nak pilih dalam tiga atau lima kursus, kursus utama dan juga universiti yang akan menjadi pilihan kita berdasarkan syarat kemasukan, lokasi, yuran dan kemudahan. So, mungkin dia nak pilih macam contohnya kalau Mton University tadi tu dia nak pergi sampai ke Perlis. Tak apalah pilihlah tapi tengok ada tak program yang berkenaan kan kemudian kita semak juga tarikh dan juga prosedur permohonan okey pastikan ha jangan last minute ha jangan terlepas tarikh-tarikh permohonan UP online kalau apa yang terjadi waktu pasal pertama hari terakhir pas, uh, permohonan tu nak ditutup barulah sibuk nak pergi apa ni, beli nombor PIN baru sibuk nak isi maklumat, jadi kat situ aa, dia akan mewujudkan satu apa ni um, uh, rasa panik, lagi-lagi bila waktu tu bila semua orang nak isi uh, sistem pun jadi hang, maka kena alert dengan tarikh rancang dengan baik dan pastikan ada banyak plan uh, kalau plan A tak jadi, apa plan alternatifnya so pelajar-pelajar semua mohon alert tentang terutamanya tentang tarikh-tarikh penting hmm. bila fasa dua bermula, bila fasa per, apa, upload dokumen hmm. bila hebahan berlaku, hmm. mohon cakna tentang tarikh-tarikh penting ini so apa sebenarnya senarai semua ataupun at list yang perlu pelajar-pelajar ni hmm. ada semasa hmm. membuat permohonan Ah, ha, tentunya yang pertama sekali ni, ah uh, sebelum buat permohonan untuk UP online pastikan ah uh, anda beli nombor pin. Nombor pin unique ID ni perlu dibeli. Ah uh, kalau tidak, selagi tak beli, selagi kita tak ada nombor pin tu, kita takkan ada akses untuk uh, apa ni masuk ke uh, portal UPU tu tadi. Okay, nombor pin unique ID ni kita boleh beli di Bank Simpanan Nasional melalui tiga cara. Pertama, ah uh, kaunter, kedua ATM dan yang ketiga melalui online. Okey so kena pastikan maklumat peribadi kita lengkaplah. Contohnya seperti nama penuh. Ah macam pelajar-pelajar sekarang ni kadang-kadang ejaan nama sendiri pun kadang-kadang disilap. <laughs> Jadi nama penuh tu mesti seperti dalam mykad dan alamat tetap. Yang ini yang ini alamat ni penting ya sebab kita ni sebagai cikgu kan dia, bila kita tanya pelajar-pelajar kita alamat memang dia orang tak dapat nak jawab biasanya. Okey sebab dah jarang tulis surat macam kita dulu-dulu kan. Jadi alamat tu seperti dalam kad pengenalan. Kemudian nombor telefon dan juga email yang aktif. Ha, maklumat keluarga dan juga penjaga. Sebab yang ini ha, penting ya kalau tak tak ada maklumat penjaga dan keluarga pun ha, apa, apa ni orang kata maklumat kita akaun kita tu dikira tak lengkap. Yang kedua kelayakan akademik bila kita cerita tentang kelayakan akademik ni mestilah ada bukti kan ha, jadi kita nak uh, apa ni orang kata tu transkrip diploma apa si, sijil ataupun keputusan diploma tu ke semua ni macam mana pihak universiti pihak UPU nak menawarkan program ya senaraikan untuk pemilihan kursus dan universiti 12 pilihan program pengajian yang sesuai dengan kelayakan semak syarat kelayakan program Kena tak dengan kita punya results so, tu? Susun ikut keutamaan minat dan peluang kerja pekerjaan. Sebab apa yang difahamkan daripada pemilihan tu, daripada senarai yang kita pilih, semua tu akan dijayakan. Kalau tak dapat yang satu, akan pilih. Sampailah um, kita dapat tempat di, U, di universiti sebenarnya yang penting, dokumen sokongan. Hmm, tak ada dokumen sokongan macam mana nak tahu yang kita ni ada diploma ataupun uh, apa ni bukti-bukti yang lain kan jadi slip pendapatan ibu bapa ini akan membantu untuk kita ke, ke, ke orang kata uh, point necessary iaitu kewangan dan juga beasiswa daripada situlah akan dilihat sama ada anda layak ataupun uh, tidak untuk memohon beasiswa ataupun uh, bantuan kewangan seperti uh, kita boleh dapat bantuan kewangan daripada PTPTN, MARA, JPA dan juga uh, pusat bantuan zakat. Okey, jangan lupa kena semak semua maklumat. Ikan ni eh, bila kita isi tu mesti simpan. Uh, selalu yang jadinya dah, dah isi tapi tak simpan. Jadi setiap kali uh, nak hantar sebelah hantar tu pastikan simpan semua tu dan uh, yang ni paling penting cetak slip pengesahan permohonan sebagai bukti pendaftaran ah. bukti maksudnya mm -hmm. memang dia bukan kerja satu hari that's yeah. why ayat dia jangan last minute yeah, kesedihan awal bincang dengan ibu bapa mm -hmm. macam mana perkara-perkara ni mm -hmm. nak susul-susul siapa dahulu pilihan kita akan dibocor satu per satu ya cik cik mm -hmm. maknanya kalau tak dapat pilihan pertama akan pilih pilihan kedua sampai ke pilihan yeah, kedua semua tu akan dijayakan Betul. cik okay. cik sebenarnya apa kesilapan biasa yang pelajar-pelajar kita Uh, biasa lakukan semasa uh, membuat permohonan intuit online supaya pelajar-pelajar ni dapat elakkan daripada membuat kesilapan kadang-kadang orang cakap satu kesilapan kecil boleh menjejaskan peluang Okey, antara kesilapan je doktor yang pertama uh, macam saya cakap tadi lah maklumat peribadi maklumat peribadi tu kena tepat especially ya eh, nombor kad pengenalan ejaan nama seperti dalam kad pengenalan kan alamat, tidak menyemak syarat kelayakan program Cita-cita tu nak pilih program ni Tapi dia lupa rupanya apa yang dia ambil tu tak match dengan uh, program yang dia suka Yang ketiga, tidak memilih 12 pilihan khusus secara strategik Pilih universiti yang top je yang orang selalu sebut je mungkin tak kaji um, apa ni apa universiti-universiti yang yang lebih lebih apa orang kata tu lebih sesuai dengan kelayakan dia jadi sebenarnya merit ni sebenarnya boleh tak cerita-cerita yang boleh rasa okay. ramai yang pada kita ni pun agak keliru ataupun uh, tak clear ataupun tak jelas tentang apa itu manage. Okay, untuk lepasan uh, diploma anda tak perlu risau sebenarnya. Mac merit macam saya sebut sebelum ni 100% berdasarkan markah akademik. Jadi itu yang dia minta transkrip akademik tu sebab nak tengok lagi okay, apa program ataupun apa yang kita belajar tu dah align dah sebenarnya dengan program yang kita mohon. Yeah. Saya dah jadi alumni, saya dah hmm. berkomunikasi pada tahun 2020 hmm. Adakah saya masih lagi berpeluang untuk menjadi alumni yang sedang bekerja? Adakah mereka masih lagi berpeluang untuk membuat permohonan UPU online terutamanya pada ambilan hari ini? Okay, Insiden ni sebenarnya saya dapat waktu live lah Kak Irenzini cerita, anak dia dah habis dah belajar, dia decide untuk bekerja Tapi hanya selepas 5 tahun barulah orang kata ada hidayah tu Sampai nak sambung belajar, jadi nak dia sambung Ah, anak dia sambung belajar ke peringkat ijazah sarjana muda maknanya kata walaupun anda yang sebenarnya alumni-alumni KB ni anda dah pun bekerja okay, anda sebenarnya masih boleh buat permohonan untuk sambung belajar melalui UPE Online peluang alumni atau peluang kepada pelajar yang sedia ada konsumsi mm. pelajar tahun lain mm. ni sama je? iya, mm -mm, pelajar sama sama je cuma pelajar yang dah bekerja ni banyak karya dia apa nah. dan makan ni dia tak melihat faktor umur tu Okay, untuk maksudnya macam alumni ni biasanya mereka dah uh, berada pada tahap umur yang sedikit uh, jauh daripada pelajar yang baru saja habis jadi hmm, mereka ada peluang yang sama juga okey teacher kita okay. lihat untuk mohona uni online kadang ada yang berjaya mm -hmm. ada juga yang katakan -kata, situ gagal mm -hmm. dan rata-ratanya ada pelajar yang sedih Uh. Untuk masa-masa depan, untuk, untuk penyambung pelajar tidak tertutup Tapi betul, betul tertutup dan apa sebenarnya bila permohonan itu ditolak atau tidak berjaya hmm. Apakah langkah seterusnya yang perlu di diambil oleh pelajar-pelajar kita ni Atau alumni KB ni, hmm. sekiranya permohonan mereka ditolak atau tidak Okey, uh, keputusan diumumkan tu kita gunakan istilah hai bahan perdana Okey, selepas tu jika permohonan ditolak bukanlah bermakna pengakhiran uh, tapi anda semua boleh buat rayuan melalui sistem e-rayuan UPU uh, Rayuan ni dibuka hanya selepas uh, hebahan uh, diumumkanlah, maksudnya keputusan UPU itu diumumkan Kita tak boleh nak mohon kursus baru Maknanya hanya kemas kini uh, Mungkin kadang-kadang tu ditolak mungkin kerana dokumen tak lengkap Universiti yang kita pilih tu tak ada kekosongan anda akan ditawarkan jika masih ada kekosongan. Putusan rayuan tu diumumkan selepas dua minggu daripada tarikh permohonan rayuan tu ditutup. Jadi jangan lupa kalau misal kata permohonan tu ditolak, buat rayuan dulu. Okey. Akhir sekali kita mm hmm. nak habis oh, asasi kita. Tak Mereka sedar. rasa. <laughs> <sebenarnya> apa pesanan <laughs> teacher untuk pelajar kita yeah. yang dan ataupun alumni KB kita yang sedang membuat permohonan yeah. review mm. online terutamanya untuk ambilan 2025 Okey fasa 1 dah berakhir. Jadi sekarang ni kita berada dalam fasa kedua yang eh, dibuka pada 14 April hingga aa, 18 Mei ya. Eh. Kena pilih program yang selaras dengan kelayakan akademik kita, penting sekali minat. Ah ha, permohonan last minute ah ha, buat awal sukaya anda ada banyak masa untuk membuat pertimbangan, untuk orang kata membuat pengiraan dan juga buat homework. Okay, akan diserang apa perkataan panik tu ha, Kalau kadang-kadang bila orang dah kena panik ni dengan sistem hang semua Sorry to say lah, waktu saya di di live ke ataupun di um, platform media sosial saya kan Saya dapat banyak DM yang teacher tolonglah saya Kita pun dah sampai ke penghujungnya. terima kasih kepada teacher Rina Atas pencerahan dan maklumat-maklumat yang, maklumat -maklumat yang saya sampaikan saya rasa kita pun, uh, pada-pada kita pun dah lebih jelas Ya, yeah. orang kata uh, apa strategi, apakah uh, dokumen yang diperlukan mm. uh, yang perlu mereka sediakan, mm. sempena dengan tarikh-tarikh penting yang mm. perlu mereka ini supaya uh, permohonan mereka pada tahun ini lebih mudah tergambar mm. mm. untuk alumni dan pelajar tahun akhir KB untuk episod podcast kita pada hari ini kita akan bawakan juga pada siri-siri siri akan datang sama pihak universiti dan pihak uh, dan juga uh, alumni KB kita yang mm. sedang men menyambut pengajian di universiti untuk memberi inspirasi kepada pelajar-pelajar kita yang sedang berkira-kira untuk menyambut pengajian. Itu saja dari saya. Terima kasih teacher sekali Sama -sama. lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat.